InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bihalalin haram wa siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasufu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimmal dunya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammin lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh. Lepas subuh ya, tazkirah dah masuk syuruk dah insyaAllah. Tazkirah sebentar dalam 20 minit insyaAllah daripada Sungai Tangkas. Kita baca nota My Quran Time insyaAllah ya. Banyak cerita dalam ni, sama-sama kita baca untuk mengingatkan diri kita sendiri. InsyaAllah siapa yang ada boleh buka nota My Quran Time, kita ulang balik apa yang dalam TV, kita renungkan pengertiannya insyaAllah. Muka surat yang pertama iaitu bacaan Al-Fatihah insyaAllah. Sama-sama kita baca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina InsyaAllah sama-sama share. InsyaAllah kita terus pada surah Al-Fatihah ya. Sinopsis ringkasnya, nama lain surah Al-Fatihah ialah melihat kepada beberapa hadis dan ayat Quran dapat disimpulkan bahawa surah Al-Fatihah mempunyai lebih daripada satu nama. Ya. Dipanggil Ummul Kitab, Ummul Al-Kitab, surah Al-Fatihah. Al-Azim ya, ataupun Al-Fatihah Al-Kitab, Al-Sab' Al-Matani, Al-Hamdu, Al-Ruqyah, Umum Al-Quran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 7 nama surah Al-Fatihah. Diturunkan di Makkah ya, surah Al-Fatihah diturunkan di Makkah, kemudian mewakili seluruh makna Al-Quran 30 juzuk ya. Pertama surah diturunkan di Mekah, surah yang pertama ditulis di dalam Quran. Pasal apa pertama ditulis dalam Quran? Pasal dia surah pertama yang diturunkan komplit sekali semua ya. Walaupun Iqra yang pertama, tapi Al-Fatihah turun sekaligus kesemuanya. Kedua, mewakili seluruh makna Al-Quran 30 juzuk. Al-Fatihah merangkumi keseluruhan Al-Quran ya. Kata tuan guru saya, Al-Fatihah ni kalau ditafsirkan tak cukup, setahun 2 tahun tak cukup. Ni Quran Al-Fatihah mewakili seluruh makna dalam
Quran yang 37 juzuk, 6236 ayat. Ini isi-isi penting dalam surah Fatihah. Yang ketiga, hadiah yang paling istimewa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita tak berhenti ingat Al-Fatihah. Ya, semua orang hafal Al-Fatihah. Yang keempat, menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita baca Al-Fatihah, dihubungkan kita dengan Al-Fatihah, Allah Taala. Satu ayat kita baca daripada Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, sampailah habis. Kita berhubung terus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, yang kelima, melonjakkan dan membukakan potensi diri kita. Bila baca Al-Fatihah ni, antaranya melonjakkan diri kita ataupun membuka potensi diri kita. Yang pertama, mengenal siapa pencipta kita. Ya, mengenal siapa pencipta kita. Kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, menjadi hamba yang bersyukur. Ya, antaranya Fatihah ni dikupas atau melonjakkan diri, ada bab syukur daripada kita sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, mengikut jalan yang lurus. Fatihah ni menerbitkan kita, mengajak kita ke jalan yang lurus. Tu lima isi penting surah Al-Fatihah. Itu hebatnya surah Al-Fatihah. Sebab tu ayat pertama surah Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim. Khilaf ada yang terus Alhamdulillah. Itu pentingnya Bismillah, dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang terbaik kita mulakan dengan surah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mula-mula sekali baru Bismillah. Setiap ayat Al-Quran kita baca Bismillah. Kita tengok makna dia. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Maksudnya apa? Setiap benda yang kita buat mesti mula dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Tuhan. Setiap kitab, setiap kerja, setiap gerak kita renungkan dengan nama Allah Ta'ala. Nak keluar rumah pun Bismillah. Ya, nak keluar rumah Bismillahi tawakkaltu Allah wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian naik kereta pun sama juga, Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Baca doa naik kenderaan, alhamdulillahillazi sakhara lana hadza wa ma kunna, sampai habis. 3 doa tu dengan nama Allah. Nak tidur pun Bismillah 21 kali kata orang tu kita pesan, ya, pesan daripada kedua mak bapak kita, nenek kita, nak tidur Bismillah 21 kali. Betul lah tu, untuk kita perisaikan diri kita sebelum kita tidur. Nak tidur dengan nama Allah. Bukan itu saja, nak tidur ingat Allah Ta'ala. Kita wuduk, kita solat sunat, kita taubat, macam-macam lagi. Tu Bismillah. Hebatnya semua benda. Nak makan pun tak dan nak baca doa makan, Bismillah. Nabi dah pesan dah, walaupun seorang kanak-kanak kecil. Tu dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Dan yang kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. Tu segala puji bagi Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbir sekalian alam. Syukur kita pada Allah Ta'ala, puji pada Allah Ta'ala yang pelihara kita, yang mentadbirkan sekalian alam. Apa yang Allah buat sekarang, kena terima, kena bersyukur kita. Puji-pujian pada Allah Ta'ala. Yang menerima pujian, yang berhak dipuji adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Ar-Rahmanir Rahim. Yang ketiga. Yang keempat, yang menguasai pemerintahan hari pembalasan, hari akhirat, Maliki Yaumiddin. Hebat, tak ada siapa lagi. Itulah raja segala raja yang paling hebat di alam ni. Yang kelima, Maliki Yaumiddin. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang menguasai
pemerintahan. Engkaulah saja ya Allah yang kami sembah, dan kepada Engkaulah saja kami mohon pertolongan. Tak ada siapa yang kita sembah, hanya Allah Subhanahu Wa Taala, setiap hari, setiap masa. Dan paling hebat, yang tempat kita minta pertolongan tak ada lain. Nasta'in, ya, tempat kita minta tolong adalah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan manusia, bukan makhluk. Yang keenam, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, ya. Ihdinas siratal mustaqim. Mohon setiap hari kita baca. Sebenarnya kita mohon pada Allah Ta'ala untuk tunjukkan kita jalan yang lurus. Yang ketujuh, iaitu jalan orang-orang yang Engkau telah kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan orang-orang yang Engkau telah murkai, dan bukan pula jalan orang yang sesat, iaitu siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayat yang ketujuh suruh kita mohon kepada Allah Ta'ala, ya, kurniakan nikmat, ya. Iaitu jalan orang-orang yang Allah telah kurniakan nikmat sebelum kita, bukan jalan yang Engkau murkai ataupun jalan yang sesat. Kita minta jalan yang lurus terus pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bacakan tadabbur ayat, ya. Ayat pertama hingga keempat, ya, disummarizkan, ya, poin dia. Surah Al-Fatihah ayat yang pertama, pujian bagi Allah dan sifatnya. Ayat pertama hingga keempat ceritakan bab pujian terus pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat kelima, kehambaan dan mohon pertolongan hanya kepada Allah Ta'ala. Tak ada tempat lain untuk kita mohon kepada Allah Ta'ala. Yang keenam, yang ketujuh, doa mohon petunjuk jalan yang lurus. Itu poin dia daripada surah Al-Fatihah, ya. Daripada ayat 1 sampai 7. 1 sampai 4 pujian bagi Allah Ta'ala dan sifatnya. Ayat 1 sampai 4. Ya. Yang kedua, ayat yang 5, kehambaan. Mohon pertolongan hanya kepada Allah. Tempat kita mohon, tempat kita bergantung hanya terus pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat yang ke-6 hingga 7, doa mohon petunjuk jalan yang lurus. Itu ya. Surah Al-Fatihah, ya, diturunkan di Mekah, itu dipanggil Makkiyah. Muka surat 1. Ayat 1-4 memuji Allah Subhanahu Wa Taala ketika mendapat nikmat untuk diri sendiri dan orang lain. Itu sebenarnya Allah saja yang kita puji, ya, yang berhak menerima pujian. Tengok, Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Surah ini bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka memulakan sesuatu dalam hidup ini dengan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala merupakan adab yang diwahyukan. Ini selaras dengan wahyu pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Rabbu yang menciptakan. Dengan nama Allah. Apa benda yang kita buat mesti sebut, tak ada lain dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada lain, ya, disebut. Jangan kita sebut benda lain. Bismillah, ya, dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini menyebut, ya, ini bermaksud menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap urusan dengan niat mohon pertolongan daripadanya. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala bersifat maha perkasa terhadap setiap sesuatu. Jelaskan, ya. Allah Ta'ala kita kena sebut namanya pasal apa? Setiap urusan dengan niat memohon pertolongan daripadanya, kerana Allah Ta'ala bersifat maha berkuasa, maha perkasa pada setiap terhadap sesuatu. Setiap perkara yang kita mahu lakukan juga perlu dimulakan dengan kalimah basmalah, ataupun apa itu?
bismillah ataupun basmalah. Jika tidak dibaca, maka akan terputuslah keberkatannya. Allah, tu yang disebut setiap benda. Makan pun kita start dengan bismillah, baru ada keberkatan makanan kita. Kadang-kadang kita tak hendak sebut, kejar sangat, sedap kesedapan lauk, kesedapan makanan, lupa nama Allah Ta'ala. Pasal apa? Itulah yang memberi kita makan, itulah yang mencipta makanan, bukan kita. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mendidik Nabi Muhammad SAW agar melakukan segala pekerjaan dengan dimulai dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang mulia. Diajar Allah Taala Rasulullah SAW untuk menyebut nama Allah Taala setiap benda yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Juga dijadikan perbuatan ini sebagai sunnah bagi sekalian makhluk, sama ada melalui percakapan, surat, kitab dan hajat-hajat. Apa yang kita buat? Sebab tu kena didik. Kita dari rumah tu kita kena didik cucu, anak kita, adik-beradik kita, kerabat kita di rumah. Tak ada lain, keluar je bismillah. Tu dengan nama Allah Ta'ala. Ulang balik. Sesungguhnya Allah SWT telah mendidik Rasulullah SAW agar melakukan segala pekerjaan dengan dimulai dengan nama-namanya yang mulia. Juga dijadikan perbuatan ini sebagai sunnah bagi sekalian makhluk, sama ada melalui percakapan, surat, kitab dan hajat-hajat. Daripada dulu lagi, daripada zaman tanah Melayu lagi, surat rasmi pun ada bab basmalah. Tu sejarah dah ditunjukkan. Habis bab bismillah. Jangan kita lupa bab bismillah. Jangan kita tangguh bab bismillah. Teruskan. Apa benda yang kita nak melakukan, kita mulakan dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat yang kedua, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Rabb alam semesta, Tuhan alam semesta. Maksudnya, perasaan memuji Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu rasa istimewa yang akan memenuhi hati seorang mukmin. Apabila menyebutnya, terdapat perbezaan antara alhamdu dan juga al-syukru. Alhamdu adalah pujian yang khusus untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Selayaknya pujian itu ditujukan kepadanya. Manakala al-syukru juga pula hanya dilafazkan selepas mendapat atau merasai sesuatu perkara. Maknanya kesyukuran itu terbit hanya selepas mendapat asbab ataupun sebab. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin telah disebut sebanyak 68 kali di dalam Al-Quran. Perkara utama ialah apabila kita mendapat sesuatu nikmat, sebutlah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Agar bila mana orang lain mendapat nikmat yang lebih, kita tidak akan berasa dengki. Tu tujuannya. Kita kadang-kadang dapat nikmat sikit, orang lain lebih, timbul rasa hasad, rasa dengki. Silap besar kita. Kenapa? Kita tak menjiwai, kita tak rasakan bab Alhamdulillah. Syukur kita dapat. Sebab tu kita kena rasa merendah diri. Orang lain dapat ni, kita pun dapat juga. Tapi kita dapat banyak ni, syukurlah. Cukup. Itu dia yang Allah pilih. Itulah yang Allah bagi. Jangan kita ada rasa bab hasad, dengki. Ucapan Alhamdulillah Rabbil Alamin adalah sangat bernilai. Ia lebih bernilai daripada apa-apa saja, termasuk apa saja perkara yang kita dapat, sehinggalah kita mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Itu pentingnya, tinggi nilainya syukur sebagai hamba Allah Ta'ala. Apa saja perkara kita dapat, kita ucapkan Alhamdulillah ataupun Alhamdulillah Rabbil Alamin.
dapat, walau sekecil mana pun kita bersyukur. Tanda orang bersyukur, tanda kita dengan Allah Ta'ala. Kita selalu menyebut Alhamdulillah ketika kita mendapat nikmat, gaji, hadiah daripada kawan atau sebagainya. Tetapi bagaimana pula kalau kita diuji dengan musibah? Misalnya wang kita hilang, kesihatan kita ditarik. Adakah kita akan menyebut lafaz pujian tersebut atau sebaliknya? Ni, kita diuji, bila dapat nikmat, kita boleh dapat, kita sebut Alhamdulillah. Tapi bila kita sakit, kita hilang, kita dapat musibah, bagaimana? Ya. Apapun ujian yang diberikan, yakinlah Allah Subhanahu Wa Taala Maha Penyayang. Ya. Satu nikmat yang ditarik akan tetap diganti dengan nikmat-nikmat yang lain pula. Ingat, jangan terlalu lama tenggelam dalam kesedihan kerana masih banyak nikmat lain yang harus disyukuri. Hanya ada yang ditarik, kita ada lagi nikmat yang lain. Demam, kita masih lagi boleh melihat. Demam kita, boleh kita makan lagi. Ada yang demam lagi hebat selera. Ada lagi boleh macam-macam kita order. Tu nikmat makan. Nikmat boleh buang air. Ada orang tak boleh buang air. Makan sedap tapi nak buang air pun tak boleh. Contoh, bila dah berumur dan macam-macam. Tu kena renung kita, bab nikmat yang Allah bagi. Jangan miss kita baca Alhamdulillah. Justru teruslah jadi hamba yang sentiasa berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa jua situasi. Jangan berhenti menyebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kerana lafaz inilah yang akan menunjukkan yang kita ini hamba yang bersyukur. Jangan berhenti, jangan stop. Apa yang kita dapat, kecil, besar, sikit, banyak, pastikan sebut syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu kita sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Contoh yang diberikan dalam nota ini, kita mendapat satu nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lantas kita memuji dan mengucapkan syukur kepadanya dengan berkata Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ucapan ini lebih bernilai daripada wang yang kita dapat. Ini kerana wang akan habis, tetapi ucapan syukur Alhamdulillahi Rabbil Alamin itu akan ditulis di dalam kitab amalan kita dan ia akan kekal sampai bila-bila. Bila bersyukur tu dicatatkan kita dengan pahala tak berhenti sampai bila-bila. Pasal apa? Kita ada bab syukur walaupun sebesar biji sawi ataupun sebesar zarah. Pasal apa? Kita tetap ingat Allah Ta'ala. Nampak? Itu kena renung kita, tuan-tuan. Jangan lepas peluang untuk kita terus ucapkan Alhamdulillah. Selain kita berzikir 33 kali lepas solat, tapi kita masih, saya ulang balik, kita mendapat satu nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lantas kita memuji, kita memuji dan mengucapkan syukur kepadanya dengan berkata Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ucapan itu lebih bernilai daripada wang yang kita dapat, hadiah yang kita dapat, duit yang kita dapat, nikmat yang kita dapat. Ini kerana wang yang kita dapat akan habis, harta yang kita dapat akan habis, nikmat yang kita dapat akan habis. Tetapi yang paling hebat, ucapan syukur Alhamdulillahi Rabbil Alamin itu akan ditulis terus di dalam kitab amalan kita. Kita akan dapat dikekalkan sampai bila-bila. Catatan tu terus bergerak sampai bila-bila. Tu renungkan bab tu. InsyaAllah takat tu pagi ni, tazkirah pagi ni sampai Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita akan sambung esok insyaAllah ayat yang ke-3 Ar-Rahmanir Rahim. InsyaAllah mana yang baik
yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah daripada saya sendiri sama-sama kita sampaikan, sama-sama kita sebarkan, walaupun satu ayat. Kata Rasulullah SAW, ya, jangan kita tangguh dengan keadaan semasa sekarang ni. Teruslah dengan Al-Quran, adakan masa dengan Al-Quran, adakan masa dengan Al-Quran, adakan masa dengan Allah, kata Tuan Guru, Tuan Ibrahim. Adakan masa dengan Allah Ta'ala. Nanti esok akan datang, Allah ada masa untuk kita, InsyaAllah. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya, kita sudah dengan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari amrina wa qdi hawalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Ya Allah, peliharalah atas kami dan kepada kedua orang tua kami, pasangan kami, anak-anak kami, sahabat-sahabat Al-Quran, seluruh muslimin dan muslimat daripada wabak COVID-19 ini. Ya Allah, kami mohon kepadamu, berikanlah afiat kepada kami daripada bala bencana ini dan penawar dari segala penyakit ini. Peliharalah kami dalam penjagaanmu daripada segala wabak ini. Sesungguhnya engkaulah maha pemelihara. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemungkaran akhlak, dosa-dosa kami, hawa nafsu dan penyakit yang merosakkan hati kami. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, selamatkanlah negara kami daripada virus COVID-19. Selamatkanlah negara kami daripada virus penyakit-penyakit hati manusia yang mengundang kemurkaan-Mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tahasanna bizjabaru wa tasamna malakut khallazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat munafik, bersihkanlah amalan-amalan kami daripada sifat riak dan menunjuk-nunjuk. Ya Allah, engkaulah yang membolak-balik hati-hati kami. Kekalkan dan tetapkanlah kami dalam iman, kekalkanlah hati-hati kami dalam ketaatan dalam agama-Mu, Ya Allah. Ya Allah, keluarkan kami daripada kegelapan yang kami tidak sedar. Selamatkanlah hati-hati kami. Kami sangat takut dan bimbang pula kami bertemu denganmu. Jangan biarkan kami mati melainkan dalam keadaan menjadi orang Islam, menjadi orang-orang Islam dan menjadi orang-orang yang beriman. Matilah kami dalam Islam dan kumpulkanlah kami di kalangan orang-orang yang soleh. Ya Allah, perkenankanlah doa kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wassallallahu wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa esok, InsyaAllah. Jumpa petang ni, maghrib, InsyaAllah, untuk kuliah surau Apartmen Kesawari Balakong, InsyaAllah, online, InsyaAllah.